Sementara itu, Dr. Zulkifli sekali lagi menafikan kononnya sebuah syarikat memonopoli pembekal ubat di negara ini. Jelasnya terdapat 5 lagi konsesi yang akan dinilai semula bagi memastikan satu kaedah terbaik dapat dilaksanakan. Kalau bercakap tentang konsesi, ada 5 lagi konsesi. Jadi kita akan menilai keseluruhan konsesi-konsesi yang tak perlu saya sebut butirkan. Tetapi inilah dia yang saya katakan tadi sebagai polisi yang kita perlu review. Kita nilai semula dan untuk mendapat satu kaedah yang paling baik. Ya. Jadi, saudara mungkin tahu bahawa pemerniaga dari segi perolehan itu hanya mengawal hanya dalam 34% sahaja daripada keseluruhan health services atau perkhidmatan dalam kesihatan.